Pai, bro. Umaha din yun. Ruku ga lang ako pati. Sila rin lang ako. Ano din naman rin. Kita kembali lah. Oh, lewat sudah jauh di mana? Tidak, ini jauh berjalan ya. Ada benda ke ala dia ni kuri. Tak nak. Nak tak. Jadi rokok ni mana? Oh ini editor ni. Cep. Stick kau jor tu mana? Stick kau ni jor ni apa ini? Teri marking kat sini. Watch the mirror. Look at that. It's at the end of the day.